Ikan tak ada, bulan tak ada, isu. Lepas tu tengok juga dekat tisu-tisu, harus ada isi kan. Okay, lepas daripada tu kita tengok dekat belakang situ ada checklist. Betul tak ada orang ada buat beberapa semua itu dia boleh cerita. Dan sekali saya Terima kasih. Boleh Aisyah, faham tak? Faham tak? Boleh ulang balik?